Program UNDP wujudkan lebih banyak peluang pekerjaan untuk Sabah. Cadangan pinda Enakmen pemeliharaan hidupan liar 1997 dibincangkan dalam mesyuarat kabinet negeri akan datang. Kopisenangan sampai Dohoi Salbinasaribu ni sedapon Dubaino. Cadangan meminda enakmen pemeliharaan hidupan liar Sabah 1997 agar memperuntukkan hukuman lebih berat ke atas individu yang membunuh gajah Borneo akan dibincangkan dalam mesyuarat Kabinet Negeri akan datang. Timbalan Ketua Menteri Datuk Kristina Liu berkata, spesies hidupan liar terancam itu sepatutnya dilindungi, bukannya menjadikan alasan menceroboh ladang sebagai lesen untuk membunuh haiwan itu perhaps we have to look into amending of our wildlife enactment to increase kasi tambahan lah kita punishment. Maybe it's not good enough. Maybe they're not worried about one two one two weeks one month uh, uh, the um, imprisonment uh, jail is not enough. We have to tambah that. We will review it one more. We are going to look into it. Timbalan Ketua Menteri Datuk Kristina Liu berkata, spesies hidupan liar itu sepatutnya dilindungi bukannya menjadikan alasan menceroboh ladang sebagai lesen untuk membunuh haiwan diancam kepupusan seperti gajah bonyo. Datuk Kristina Liu yang juga Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar berkata demikian di sidang media mengenai kejohanan Golf Sabah Masters di Kota Kinabalu pagi tadi. Dalam tempoh lima minggu antara 25 September sehingga 3 November lalu, tiga kes kematian gajah bonyo dilaporkan di Kalabakan, Beluran dan Kinabatangan. Dalam dua penemuan itu, dua gajah bonyo ditemui mati dengan gadingnya dipotong. The elephant conservation action plan 2020 to 2030 is ready. I will present it table way to the state government and then once it's approved then we will have the next 10 years guidelines as what we should do. That includes giving us more funds to recruit more rangers so that we are able to and to put in more rangers all over the states as too one of the things are to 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 help jaga this and minimize the conflict of human elephant Program Pembangunan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNDP bercadang melaksanakan tiga program pembangunan di Sabah untuk mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan serta memelihara sumber semula jadi dan melestarikan kepelbagaian bio Wakil UNDP di Malaysia, Singapura dan Brunei, Niloy Benerji berkata program itu memberi tumpuan kepada pemeliharaan, hidupan liar dan alam sekitar serta pembangunan kawasan hijau. Niloy berkata demikian selepas mengadakan kunjungan hormat kepada Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi bin Haji Abdal di pejabatnya di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah di Kota Kinabalu pagi tadi. Katanya dana berjumlah 16 juta dolar Amerika atau 66 juta ringgit akan disalurkan untuk tiga pelan berkenaan untuk tempo empat tahun akan datang. Nilai berkata Sabah amat beruntung kerana kaya dengan hazana alam semula jadi yang boleh dimanfaatkan untuk mewujudkan peluang pekerjaan mesra alam kepada penduduk tempatan. Katanya kekayaan sumber marin dan kepelbagaian bio di Sabah perlu diuruskan dengan berhati-hati agar sektor pekerjaan dan pembangunan tidak memusnahkan khazanah itu. UNDP juga sedang bekerjasama dengan universiti tempatan mengenai penduduk tanpa dokumen di Sabah. Menyifatkan rang undang-undang suruhanja bebas, aduan salah laku polis IPCMC sedia ada sebagai tidak adil. Polis Kontijen Sabah mahu beberapa aspek diambil kira sebelum akta itu diluluskan. Pesuruh Jaya Polis Sabah, Datuk Omar Mama berkata, mereka bersetuju dengan pendirian Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Bahadur yang menyokong pelaksanaan IPCMC namun ada syarat tertentu yang perlu ditambah baik. Kami bersetuju. Kan? Kami bersetuju dengan pendirian apa ni yang dihormati Tan Sri Ketua Polis Negara untuk menyokong apa ni uh, IPCMC ni ya, tetapi bersyarat syaratnya ialah untuk menambah baik lagi ya, menambah baik lagi apa ni isu-isu yang kami rasakan perlu diperbaiki isu perlembagaan isu perundangan isu kebajikan isu logistik Ya, jadi saya percaya bahawa rakan-rakan media telah mendengar apa isu-isu yang dibentangkan tadi. Jadi kita berharap supaya selek komiti ini menimbang semula isu-isu ya, yang kami bentangkan tadi. Beliau ditemui pemberita selepas sesi pendengaran awam jawatan kuasa pilihan khas menimbang rang undang-undang IPCM 2019 di Kota Kinabalu kemarin. Menyifatkan rang undang-undang sedia ada sebagai draconian law atau undang-undang yang zalim, Dato Omar mahu ada pengasingan kuasa dalam mengendalikan Suruhanjaya ini kelak. Khususnya dalam proses menjalankan siasatan sehingga menjatuhkan hukuman. IPCMC ini, ya, boleh menerima aduan, boleh dia dia juga yang akan menyiasat dan dia yang akan menjatuhkan hukuman. So there is no separation of power. Iya, sehingga proses of power pawani diamalkan oleh undang-undang di negara kita ni. Gini, di mana ada pihak yang menyiasat, yang ada pihak yang membuat keputusan sama ada perlu dituduh di mahkamah ataupun tidak, iaitu pejabat AG dan kemudian kes akan dibawa di mahkamah. Mahkamah akan memutuskan sama ada seorang itu bersalah ataupun tidak. Tetapi dalam undang-undang rang undang-undang ini IPCMC ini bagaimana? Semua disiasat oleh pihak IPCMC. Disiasat, diputuskan dan dijatuhkan hukuman dalam IPCMC hak orang yang dituduh dinafikan Namun jika dilihat mengikut Seksyen 112 Kanun Acara Jenayah, seseorang yang disiasat berhak untuk tidak menjawab pertuduhan dilemparkan. Namun di bawah IPCMC, orang dituduh yang enggan memberi jawapan akan dituduh di mahkamah. Dan jika didapati bersalah boleh dipenjarakan selama 2 tahun atau denda sehingga RM10,000. Tetapi dalam undang-undang ini, ini IPCMC ini dia kena menjawab. Kalau dia enggan menjawab, dia akan ni dituduh di mahkamah. Dan kalau didapati bersalah, dia akan dia akan apa ni? Dia akan dipenjarakan dua tahun ataupun denda tidak melebihi sepuluh ribu. Belum lagi selesai siasatan, dia dah didapati pula dia dia akan disiasat pula dengan apa ni? Dengan kesalahan lain, iaitu tidak menjawab soalan. Sedangkan dalam undang-undang yang ada sekarang ni, kerana acara jenayah, kan, dia boleh tidak menjawab. Dan dia tidak akan dituduh di mahkamah kalau dia tidak tidak menjawab. Dato Omar turut mencadangkan apabila ahli jawatan kuasa IPCMC ditubuhkan kelak, pegawai polis atau bekas pegawai polis dipilih menganggotainya. Selepas sedekad kejohanan golf Sabah Masters kini kembali dalam kalender siri jelajah Asia. Ia disertai 144 pemain golf profesional antarabangsa termasuk Ben Leong dari Sabah. Sabah Masters dijadualkan pada 21 sehingga 24 November ini di Sutra Harbour Golf and Country Club, Kota Kinabalu. Sabah Masters adalah destinasi ke-20 daripada 24 destinasi keseluruhan bagi siri jelajah Asia. Timbalan Ketua Menteri, merangkap Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar, Datuk Kristina Liu berkata, kejohanan bertaraf dunia itu memberikan banyak manfaat kepada Sabah, khususnya dalam sektor pelancongan. We will be getting a uh, world coverage when we have this international professional golf tournament going on. There will be broadcasting to what I think 200 million of households. Viewers, yeah. Yeah viewers that, that will see this tournament. So in directly or indirectly, we are actually promoting Sabah. Where is Sabah Masters menawarkan hadiah keseluruhan bernilai 1.24 juta ringgit. Niat murni seorang lelaki menyelamatkan mangsa yang dibawa arus di Pantai Kelambu Kudat. Pertukar tragedi petang semalam. Mangsa dikenali Abdul Salih Hamza, 47 tahun, ditemukan lemas pada jarak 100 meter dari lokasi terakhir dia dilihat. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia menerima panggilan kecemasan mengenai insiden itu pada 5.29 petang. Mangsa dikejarkan ke Hospital Kudat dan disahkan meninggal dunia. Selepas empat bulan dihantar ke Hospital Mesra Bukit Padang, seorang lelaki tempatan yang membunuh pemandu Grab, Mei lalu, disahkan boleh menjalani perbicaraan. Amru Al-Ashjabri, 24 tahun, kini berdepan tali gantung selepas didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan Kerana Membunuh. Turut berdepan hukuman mati ialah rakan pembunuh tertuduh, Arsit Indanan, 20 tahun, seorang warga Filipina. Kami selalu Mahkamah Majestir Tuaran dibangklumkan bahawa Amru layak dibicarakan selepas menerima laporan perubatan daripada pihak pendakwaan. Majestrit Jessica Ombo Kakayun kemudiannya menetapkan 5 Disember ini untuk sebutan semula kes sementara menunggu laporan kimia. Kedua-dua tertuduh juga diperintah menjalani reman lanjut kerana tuduhan terhadap mereka tidak boleh dijamin. Amru dan Arsid didakwa membunuh Muhammad Hanafi Jafar 27 tahun di dalam sebuah kereta Proton Saga FLX antara pukul 4 pagi dan 5 pagi pada 25 Mei lalu di tepi jalan Marabahai Tuaran. Pada 11 Julai lalu, kedua-dua tertuduh yang bekerja sebagai pencuci kereta didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman mati jika sabit kesalahan. Tiada pengakuan diambil daripada kedua-dua tertuduh pada waktu itu. Dalam prosiding itu, mahkamah turut memerintahkan supaya Amru dirujuk ke Hospital Mesra Bukit Padang susulan permohonan daripada peguamnya kerana pernah menerima rawatan di sana. 500 penduduk dari tiga kampung menyertai perarakan Maulidur Rasul di Kampung Batu Payung Tawau yang diadakan buat julung kalinya semalam. Perarakan turut disertai lebih 20 kanak-kanak berusia antara 5 hingga 8 tahun. Mereka berarak sejauh 4 km dari Taman Usbah ke Masjid Nurul Hidayah. Berarakan membabitkan penduduk kampung membelua apas dan batu payung. Penyelaras program Muhammad Oman berkata, sebelum ini setiap kampung mengadakan program perarakan secara berasingan di kawasan masing-masing. Tahun ini penduduk tiga kampung itu sepakat untuk bergabung dalam usaha memupuk semangat kekitaan dan menjalin silaturahim. Selain perarakan dan selawat ke atas Nabi, program bermula seawal 6.30 pagi itu turut diselitkan dengan persembahan nasyid dan ceramah agama daripada penceramah jemputan. Pada masa sama, Majlis Cukur Jambul turut diadakan bagi 31 orang bayi ahli karya masjid dari ketiga-tiga kampung. Muhammad berkata melalui langkah itu bukan saja dapat menyemarakkan sambutan Maulidur Rasul di seluruh negara tetapi dapat memberi contoh baik kepada generasi muda. Pada masa sama mereka dapat mengisi masa lapang dan cuti umum dengan aktiviti berfaedah. Di Kota Kinabalu 500 murid dan guru Sekolah Kebangsaan SK Sri Gaya tidak ketinggalan mengadakan sambutan Maulidur Rasul 1441 Hijrah. Seawal 7.30 pagi tadi 500 murid dan guru berarak sejauh kira-kira 3 km dari sekolah ke kawasan perumahan berhampiran sambil berselawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sambutan Maulidur Rasul peringkat sekolah adalah acara tahunan SK Sri Gaya. Maulidur Rasul tahun ini disambut dengan penuh ketakwaan dan kesyukuran dengan pengisian pelbagai program bagi melahirkan kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada tahun ini kita selain murid-murid tahun 4, 5 dan 6, kita mengajak murid-murid prasekolah seramai 50 orang berarak bersama di kawasan uh, persekitaran Taman Seri Gaya ini sejauh lebih kurang 3 kilometer, okay. Dan uh, apa yang kita lihat uh, dalam program uh, dalam perarakan tadi, anak-anak uh, kita dapat mengeratkan silaturahim, dapat berselawat bersama lah. Ya, sekarang yang saya faham, Maulidul Rasul tu adalah hari jadi Nabi Muhammad SAW. Ya itu profit profit orang Islam berasa uh, um, berselawat tu okey kita dapat berselawat sebab kalau kita berselawat satu kali kepada Nabi Muhammad uh, kita akan diselawatkan 10 10 kali rasa uh, tersentuh juga sebab rasa rindu kepada Nabi Muhammad dengan memanfaatkan kekayaan sumber laut serta pertumbuhan industri pelancongan di Sabah, satu demi satu restoran masakan laut kini mula beroperasi di Sabah. Dengan pengalaman 20 tahun dalam industri ini, syarikat Kumpulan Reflesia membuka restoran The Red Snapper yang menawarkan pelbagai masakan laut istimewa kepada pelanggan tempatan dan pelancong luar negara. Terletak di pusat perindustrian Wehong, Kelombong, restoran ini dirasmikan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail pada 28 Oktober lalu. Sejak dibuka, restoran ini mula popular khususnya bagi menu utamanya kari kepala ikan nyonya, ikan merah asam pedas dan ayam ponte turut disediakan dalam menu durian cendol. Pengarah urusan kumpulan syarikat Reflesia, Datuk Muhammad Effendi Hamdan berkata, pihaknya membuat keputusan membuka restoran ini kerana banyak produk makanan laut dari Sabah diekspor termasuk ke semenanjung Malaysia dan Hong Kong. Jadi, uh, it's high time that we we use back kita gunakan balik uh, hasil laut kita dijadikan jadikan uh, makanan kesukaan ramai ya yeah? our local people lah uh, and furthermore now uh, banyak turis daripada China daripada Korea daripada Jepun yang datang ke Sabah ya yeah? um, dia mencari kelainan Menurut Datu Effendi, bekalan makanan laut di restorannya dibeli dari nelayan tempatan di Sim Sim Sendakan sekaligus membantu golongan itu. Perancangannya pada masa hadapan untuk memperluaskan operasi restoran di Bandaraya Kota Kinabalu dan Bandar Utama Sabah. Dan uh, kita menggabungkan di antara Chinese Kid, Nyonya Kid dan Malaysian nice. So this why we call it Nyonya uh, fusion. Topinai hingga akan ada khabar BTTV he dopino Salvino Saribun kaun sikol.